Tapi bang, saya simpan emas nanti kena bayar zakat pula. Lah, habis tu duit RM10,000 kat dalam bank tak kena bayar zakat ke? Inilah salah satu salah faham masyarakat kita apabila sebut tentang zakat. Dia ingat simpan emas je kena bayar zakat. Sedangkan duit dalam bank pun kena bayar zakat juga tau bila cukup haul dan juga nisab. Itu lebih kurang RM22,000 dan dia simpan selama setahun. Setiap kali saya buat konten pasal emas, mesti ada orang cakap zakat jangan lupa tau, zakat jangan lupa. Ya, terima kasih kerana anda concern dan itulah benda yang bagusnya. Apabila simpan emas, mesti ingat zakat. Sedangkan selama ni, kita simpan duit dalam bank pun kena bayar zakat juga. Mungkin dah berapa tahun dah terlepas pandang pasal zakat wang simpanan ni. Dan anda yang bayar zakat ni, jangan risau sebab dua benda. Yang pertama, zakat ni dia kena kepada orang kaya je. Sebab orang miskin dia tak perlu bayar zakat, dia akan jadi penerima zakat. So, kalau anda kena bayar zakat, maksudnya anda ialah orang yang kaya, okey? Yang kedua, orang yang bayar zakat ni dia boleh dapat refund 100% daripada income tax. Ini yang ramai tak tahu. Kalau anda bayar emas zakat tahun ni RM500, so nanti apabila anda claim income tax bulan Mac tahun depan, claim balik RM500 dan akan dapat balik RM500 zakat yang anda bayar tu tadi. So, kalau nak jadi kaya, cubalah jadi kaya sampai jadi penyumbang zakat. Barulah betul definisi kaya yang sebenar. Nak mula tabung emas? Tengok link dan cuba tanya saya nanti. Kita jumpa kat sana. Bye-bye.